Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita memulakan pengajian dengan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan pengajian ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikannya sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menyelamatkan kita daripada segala bala, daripada segala bencana di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah para jemaah sekalian, sebelum kita meneruskan pengajian dalam kitab Umdatus Salik, kita melakukan sedikit ulang kaji atas apa yang kita membicarakan pada pengajian yang lepas. Dan pada pengajian yang lepas, kita sedang membicarakan berkenaan dengan masa iqamah. Yakni masa iqamah maksudnya berapa hari yang kita niat untuk kita tinggal di dalam destinasi. Kalau sekiranya kita niat untuk kita berada di destinasi itu 4 hari dan lebih, tidak termasuk hari sampai dan hari keluar, maka kita merupakan seorang muqim. Yang ini maksudnya kita tidak boleh melakukan jamak dan qasar apabila kita sampai kepada destinasi tersebut. Tetapi kalau sekiranya kita niat untuk berada di tempat itu yakni 3 hari misalnya, tidak termasuk hari sampai dan hari keluar, maka dibolehkan kita melakukan qasar. Jadi penulis ini membicarakan tentang syarat ini, dan ada pengecualian dalam perkara ini, iaitu kalau sekiranya seseorang itu dia tidak mengetahui bila hajatnya akan ditunaikan, dia berada di sebuah destinasi, dan pada bila-bila masa dia sedang menunggu untuk dia pulang misalan, maka dalam keadaan seperti ini diberikan kepadanya 18 hari. Yang ini dia boleh melakukan jamak, dia boleh melakukan qasar dalam waktu tersebut. Ini adalah pengecualian yang mana seseorang itu dia tidak mengetahui bila dia akan keluar daripada kawasan itu disebabkan ada hajat yang dia sedang menunggu misalan. Sebagai misal, zaman sekarang kita membicarakan tentang menunggu visa, ataupun menunggu tiket kapal terbang, ataupun tiket feri dan sebagainya. Maka dalam keadaan yang terdesak seperti ini, dibolehkan dia melakukan jamak dan qasar selama 18 hari. Dan juga penulis mengatakan kalau sekiranya dia sampai kepada rumahnya ataupun kawasan perumahannya, maka sudah tidak dibolehkan dia melakukan qasar. Dan begitu juga kalau sekiranya dia niat untuk tinggal di sebuah tempat selama 1 hari, selepas itu dia menukar niatnya, yakni untuk tinggal di tempat itu selama 1 minggu ataupun 1 bulan, maka tidak dibolehkan dia melakukan qasar. Jadi ini semua perkara yang balik kepada niat seseorang, berapa lama dia akan tinggal di dalam destinasi yang sedang berada. Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan meneruskan daripada sini. Kita juga telah masuk membicarakan bahagian yang pertama, yang mana penulis mengatakan syarat-syarat melakukan qasar. Maka yang pertama sekali, wuqu'us salati kulliha fis safar. Yakni salat itu kesemuanya berlaku dalam keadaan di safar, yakni dalam keadaan di musafir. Dan ini adalah misal saya mengatakan pada kali yang lepas, kalau sekiranya seseorang itu dia sedang melakukan salat qasar, dan selepas itu dalam salat dia niat iqamah, yakni dia niat tinggal di tempat itu selama 1 bulan. Yakni misal satu orang dia orang Singapura misalnya, dia pergi Melaka. Dia pergi ke Melaka, maka pada awalnya dia niat untuk dia tinggal di Melaka selama 1 hari. Maka dia pun melakukan qasar bagi solat Zuhur misalnya. Akan tetapi apabila dia sedang berada dalam solatnya, dia niat untuk tinggal di Melaka selama 1 bulan. Dia niat tinggal di Melaka selama 1 bulan. Maka dalam keadaan seperti ini tidak dibolehkan dia melakukan qasar, diwajibkan dia solat 4 rakaat. Diwajibkan dalam solat 4 rakaat. Yang dalam solat ini tidak dibolehkan dia salam daripada 2 rakaat. Sebab dalam solat dia mengubah niatnya. Ini adalah misal yang pertama. Misal yang kedua adalah kalau sekiranya seseorang itu naik kapal, dan dalam perjalanan balik ke Singapura misalnya dia melakukan qasar. Tetapi selepas itu kapal sampai kepada harbor. Kapal sampai kepada apa kita mengatakan, yakni tempat kapal
maka dia sudah sampai ke negerinya, maka diwajibkan dia meneruskan 4 rakaat. Kalau sekiranya dia dalam keadaan salat misalan, dan kapal telah sampai yakni kepada port, maka diwajibkan yakni dia meneruskan yakni 4 rakaat. Sebab yakni dalam keadaan seperti ini, sebab ini dalam keadaan ini seperti ini, dia sudah yakni kembali yakni menjadi muqim ataupun mustautin, maka diwajibkan yakni dia meneruskan ini kepada 4 rakaat. Ini yang penulis yang dimaksud, dia mengatakan wuqu'us salati kulliha fis safar. Semua solat itu, solat 2 rakaat itu mesti berlaku dalam keadaan dia musafir. Ini maksudnya dalam keadaan dia diberikan rukhsah bagi safar. Kalau sekiranya dia menjadi muqim ataupun dia niat iqamah, maka diwajibkan dia meneruskan 4 rakaat. Yang kedua, beliau mengatakan wa niyatul qasri fil ihram. Ini adalah perkara yang penting. Diwajibkan kita niat qasar dalam takbiratul ihram. Diwajibkan ini kita niat qasar dalam takbiratul ihram. Ini misalan kalau sekiranya seseorang itu dia tidak niat qasar, ini misalan dalam takbir, dalam salat dia teringat yang dia musafir misalan, dan dia mahu melakukan salat 2 rakaat. Dalam keadaan seperti ini tidak dibolehkan baginya qasar. Ataupun kadang-kadang ada orang terlupa nak niat qasar dalam takbiratul ihram, dan dia melakukan salat, dan imam kebetulan yakni musafir, dan imam melakukan salat 2 rakaat, maka bagi makmum ini tidak dibolehkan dia ikut imam, diwajibkan dia menyempurnakan 4 rakaat. Apa sebabnya? Sebab dia tidak melakukan niat dalam takbir. Jadi kalau sekiranya kita nak melakukan salat zuhur, kita mengatakan usalli fardhan zuhri qasran, yakni saja aku niat ini melakukan fardu yakni zuhur dalam keadaan qasar, makmuman lillahi ta'ala ataupun adaan yakni lillahi ta'ala, maka diwajibkan yakni kita niat yakni sedemikian apabila kita melaungkan takbir. Sebab kita dalam mazhab Imam Syafi'i, seperti mana kita mengatakan, diwajibkan kita menghadirkan niat apabila kita melakukan takbir. Maka ada orang ini mengatakan misalan, tapi panjang ini kalau kita nak niat begini dan sebagainya. Maka kalau kita susah nak niat, kita ambil yang ringkas. Kita ambil ini rukun-rukun niat. Pertama sekali wajib qasdul fi'li, kita mengatakan usalli, lepas itu niat fardiyah, lepas itu ta'yin, yakni jenis yakni salat yang kita nak melakukan, misalan zuhur. Jadi usalli fardha zuhri, terus kita masuk qasran. Dan selepas itu yakni makmuman, tidak ada masalah yakni makmuman, hatta kalau kita tidak niat dalam takbir ini sekalipun, selepas kita takbir kita niat makmuman pun tidak ada masalah. Sebab tidak diwajibkan kita niat yakni makmuman. Tidak diwajibkan yakni kita niat yakni makmuman pada awal yakni salat. Apabila kita masuk ke dalam salat, kita niat makmuman supaya kita mendapatkan fadilatul jamaah. Ini saya membicarakan kalau sekiranya seseorang itu dia mengatakan susah, saya nak masukkan ini niat ini yang panjang. Ada orang ini dia menyusahkan diri dia, misalnya dia susah. Dia mengatakan usalli fardhan zuhri 4 rakaatin, lepas itu qasran makmuman mustaqbilal qiblah lillahi ta'ala. Maka ini mungkin yakni ramai orang ini susah ini untuk nak menghadirkan niat ini seperti ini. Jadi kita ambil yang mudah. Ini caranya. Kita mengambil yang mudah, kita mengetahui yang kita akan melakukan salat fardhu zuhur, dan salat fardhu zuhur ini adalah salat jenisnya qasar, dan kita bermakmum kepada imam. Allahu Akbar. Dengan niat ini kita menghadirkan bila kita melakukan takbir. Jadi maksud yang menghadirkan ini maksudnya niat tersebut wujud apabila kita melakukan takbir. Jadi kalau kita memahami perkara ini, dia sebenarnya ini bukan sesuatu yang susah. Taib. Selepas itu ini penulis ini mengatakan wa an la yaqtadiya bimutimmin fi juz'in min as-salah. Yani syarat yang ketiga adalah kita tidak boleh melakukan salat di belakang orang ini yang melakukan sempurna, yakni 4 rakaat. Kalau kita nak melakukan salat qasar dan kebetulan yakni imam pula melakukan 4 rakaat, maka tidak dibolehkan kita qasar walaupun kita niat qasar. Walaupun kita niat yakni qasar. Satu orang ini dia menyangkakan misalan imam ini musafir ini misalan, dia niat qasar. Tapi ternyata yakni imam salat 4 rakaat, selepas 2 rakaat dia naik, maka diwajibkan kita naik bersama ni. Sebab apabila dia melakukan sempurna, maka semua orang di belakangnya wajib ini melakukan sempurna. Berbeza kalau yang menjadi imam dan musafir. Yang menjadi imam ini salat 2 rakaat, makmum ini wajib ini untuk naik kepada rakaat ini yang ketiga kalau sekiranya dia bukan musafir. Jadi syaratnya adalah kita tidak boleh bermakmum kepada imam yang melakukan salat yang sempurna.
falau nawal iqamata fi salah aw syakka hal nawal qasra am la thumma dzakara qariban annahu nawahu aw taraddada hal yutimmu am la aw hal imamuhu muqimun am la atamma. Sekarang ini kita ada 4 situasi penulis mengatakan di sini, dan keempat-empat situasi diwajibkan kita melakukan solat 4 rakaat, bukan qasar. Tidak dibolehkan kita melakukan qasar. Jadi kita lihat apa yang disebutkan di sini. Pertama sekali penulis ini mengatakan falau nawal iqamata fi salah. Satu orang ini misalan dia melakukan solat, dia niat qasar, tetapi dalam solat dia niat iqamah. Yang ini maksudnya dia niat lebih daripada 4 hari. 4 hari dan lebih yang ini untuk tinggal di tempat itu, maka diwajibkan dia melakukan salat 4 rakaat. Ini seperti mana tadi saya juga mengatakan berkenaan dengan dawam musafir. Bila seseorang itu melakukan qasar, dia mesti ada dawam musafir. Dia mesti sentiasa dalam keadaan musafir. Maka kalau dia niat iqamah, maka khalas, kita mengatakan tidak diberikan rukhsah baginya, diwajibkan dia melakukan salat 4 rakaat. Ini adalah situasi yang pertama. Yang kedua, syakka hal nawal qasram la. Satu orang dah masuk dalam salat, lepas tu dia syak, tadi saya ada niat qasar ke tak niat qasar tadi? Ni dalam solat ni, maka syak tidak sah yang ni. Maka asalnya tidak ada. Maka dia tidak ada niat qasar. Jadi wajib dia melakukan solat 4 rakaat. Wajib yang ni dia melakukan solat 4 rakaat. Walaupun yang ni penulis yang ni mengatakan selepas itu yang ni dia teringat yang dia ada niat yang ni, qasar. Maka disebabkan yang ni syak tersebut, wajib yang ni dia apa kita mengatakan melakukan yang ni solat 4 rakaat. Au taraddada hal yutimmu am la. Ataupun yang ni dia dalam keadaan taraddud, yang ni dia dalam keadaan yang ni syak sama ada dia nak solat yang ni 4 rakaat ataupun yang ni tidak mahu melakukan yang ni solat yang ni 4 rakaat. Maka syak yang ni seperti ini memberikan kesan yang ni kepada solat, tidak dibolehkan yang ni baginya melakukan qasar. Jadi apa yang kita belajar daripada situasi ini adalah diwajibkan kita mesti ada jazm dalam niat. Niat kita yang ni mesti lurus ini dan terang, yang kita nak melakukan salat qasar dan kita melakukan niat tersebut ini dalam takbir seperti mana kita mengatakan, dan kita tidak boleh ada syak ini di dalam niat, sebab syak dalam niat yang ini dia memberikan kesan yang ini kepada salat. Au hal imamuhu muqimun am la. Dan dia yang keempat yang ini dia dalam keadaan syak, ini adakah yang ini imamnya seorang yang ini mukim ataupun yang ini bukan yang ini seorang yang ini mukim. Dia dalam keadaan syak. Sebab kalau imamnya yang ini seorang yang ini yang mukim, maka tidak dibolehkan ini baginya melakukan qasar. Dan kalau dia melakukan qasar, maka tidak sah salat imam. Dan kalau salat imam ini tidak sah, maka salat makmum ini juga tidak menjadi sah. Maka kalau sekiranya dia dalam keadaan syak ini seperti ini akan salat ini imam tersebut sama ada dia mukim ke bukan mukim, maka tidak dibolehkan ini baginya melakukan qasar, maka diwajibkan yakni dia melakukan salat yakni 4 rakaat. Jadi ini adalah 4 situasi yang mana tidak dibolehkan seseorang itu melakukan qasar. Selepas itu beliau mengatakan walau jahila niyata imamihi fanawa in qasara qasartu wa in atamma atmamtu sahha. Sekarang pula berbeza yang ini keadaan. Satu orang ini dia nak melakukan salat. Dia belum lagi masuk salat, yang dia lihat ada jemaah sedang melakukan salat dan dia lihat jemaah ini mungkin musafir. Misalan kita nak pergi Melaka, kita berhenti di Macap, dan Macap ada musalla misalan, dan musalla itu sentiasa penuh dengan orang yang dalam perjalanan melakukan salat dan biasanya mereka musafir. Dan kita lihat ada jemaah sedang melakukan salat. Maka ada kemungkinan ini jemaah musafir, ada kemungkinan dia bukan musafir. Maka dalam keadaan seperti ini kita boleh menggantungkan niat. Ini adalah daripada pengecualian dalam hukum akam Islam yang dibolehkan kita menggantungkan niat. Kebanyakan dari ibadah tidak sah ini kita menggantungkan niat. Jadi menggantungkan niat adalah seperti ini. Penulis ini mengatakan, yakni kita niat in qasara qasartu. Kalau sekiranya imam ini melakukan qasar, aku akan melakukan qasar. Kalau dia melakukan salat yang ini sempurna, maka aku melakukan salat yang sempurna. Maka dia masuk ini ke dalam salat ini selepas ini niat kefarduan ini salat, maka apabila dia niat ini qasar, dia menggantungkan ini qasar dia ini kepada niat ini sedemikian. Dalam keadaan seperti ini sah salatnya. Kalau sekiranya imam itu kebetulan pula qasar, maka dibolehkan dia melakukan qasar ini bersama imam. Kalau sekiranya imam itu melakukan salat ini 4 rakaat, maka diwajibkan dia melakukan 4 rakaat ini bersama imam tersebut. Fa in qasara qasar wa in atamma atam. Kalau imam itu melakukan qasar, dia melakukan qasar. Kalau imam itu melakukan salat 4 rakaat, maka dia melakukan salat 4
4 rakaat. Jadi saya harap ini tidak ada masalah insya-Allah, cuma kita ada masalah dalam ini internet connection ya di masjid ni. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala bantu yang ni. Jadi insya-Allah ini sekarang kita akan masuk sikit kepada bahagian ini yang seterusnya, yang mana penulis akan membicarakan ini tentang salat jamak. Jadi salat qasar dah habis dah. Bahagian di dalam salat qasar kita telah habis membicarakan, dan jemaah kalau ada soalan, wallahu alam, antum boleh tanya insya-Allah. Kalau antum ada di Masjid Khalid, antum nak tanya bolehlah, kita tanya jumpa saya dan sebagainya. Kalau tidak ada yang ini insya-Allah, yang ini kita akan meneruskan insya-Allah. Mudah-mudahan pengajian-pengajian seperti ini memberikan manfaat, dan saya tahu yang ni pengajian ini berlalu dengan cepat. Ini dalam seminggu kita ada 3 hari mempelajari ini kitab ini Umdatus Salik. Mudah-mudahan ini Allah Subhanahu Wa Taala memudahkan insya-Allah. Selepas itu yang penulis ini mengatakan wa yajuzul jam'u baina adh-dhuhri wal 'asri fi waqti ahadihima wa bainal maghribi wal isya'i kadzalik. Yang ini dibolehkan kita melakukan solat jamak Zuhur dan Asar pada waktu salah satu di antaranya, sama ada kita melakukan jamak pada waktu Zuhur ataupun pada waktu Asar. Kalau kita melakukan jamak pada waktu Zuhur, itu dikirakan sebagai jamak taqdim, dan kalau kita melakukan jamak pada waktu Asar, itulah jamak takhir. Sama juga bagi Maghrib dengan Isya. Kalau kita melakukan jamak bagi waktu Maghrib, dia adalah taqdim, bagi dalam waktu Isya dia adalah takhir. Maka tidak ada jamak bagi solat subuh. Jadi jamak ini hanya bagi Zuhur dan Asar, Maghrib dan Isya. Wa fi kulli safarin tuqsaru salatu fihi. Dalam tiap-tiap safar yang mana kita boleh melakukan qasar. Yang ini maksudnya kalau kita melakukan safar, kalau sekiranya dibolehkan kita melakukan qasar, dibolehkan kita melakukan jamak. Ini kaedah. Tiap-tiap salat yang dibolehkan kita melakukan qasar, dibolehkan yang ini kita melakukan jamak. Fa in kana nazilan fi waqtil ula fa taqdimu afdal. Kalau sekiranya kita yakni memula yakni safar kita yakni pada awal waktu, kalau sekiranya yakni seseorang itu yakni dia sampai pada awal waktu, maka afdal ini baginya melakukan jamak yakni taqdim. Wa in kana sa'iran fa ta'khirul afdal. Kalau sekiranya di dalam perjalanan, maka lebih afdal yakni dia melakukan jamak takhir kalau sekiranya dia sampai ke destinasinya pada waktu yang kedua. Yakni sebagai misal, satu orang ini dia keluar pukul 12 petang daripada Singapura dan dia nak pergi Kuala Lumpur misalan. Dalam perjalanan masuk waktu Zuhur, tetapi dia mengetahui selepas waktu Asar dia akan sampai Kuala Lumpur. Maka di sini mana lebih afdal? Dia melakukan solat jamak takdim dalam perjalanan ataupun jamak takhir di destinasi. Maka lebih afdal ini dia melakukan jamak takhir di destinasi, dengan syarat ini dia sampai ke destinasi dalam keadaan musafir. Seperti mana kita mengatakan dia tidak niat lebih daripada 3 hari, iaitu 4 hari dan lebih. Kalau sekiranya dia niat ini iqamah di Kuala Lumpur, maka dia melakukan jamak dalam perjalanan ini, bukan di Kuala Lumpur. Jadi ini juga jangan kita melakukan ini kesilapan. Tapi di sini penulis ini mengatakan kalau sekiranya seseorang itu yakni dia sampai destinasi pada waktu yang kedua, maka lebih afdal dia melakukan jamak takhir. Tapi kalau sekiranya tidak yakni sedemikian, maka dia melakukan yakni jamak takdim, ataupun dia sampai kepada destinasi pada waktu yang pertama. Dia sampai destinasi pada waktu yang pertama. Dia keluar daripada rumahnya misalan 7 pagi. Dia sampai Kuala Lumpur misalan yakni pukul 3 petang misalan. Dia sampai yakni Kuala Lumpur yakni pukul 3 petang. Maka dia musafir sekarang. Dia ada pilihan sama ada dia nak melakukan jamak takdim Zuhur dan Asar ataupun dia melakukan jamak takhir. Maka dalam keadaan seperti ini, melakukan jamak takdim yakni lebih yakni afdal daripada melakukan jamak yakni takhir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin.